Baiklah, Assalamualaikum dan selamat pagi anak-anak tahun 3. Jadi hari ini bersama Puan Ayu, Puan Siti dan Puan Aisyah akan mengajar tajuk dan tema yang baru iaitu unit 2, Kejayaan Keluarga. Okey. Kita masih lagi tema 1 tapi di dalam unit 2. Okey, tajuk kecil kita ialah Usaha Gigi Datuk muka surat 9. Okey, jadi standard kandungan dan pembelajaran pada hari ini ialah 3.2.1 membina dan menulis ayat. Jadi objektif pembelajaran, di akhir pembelajaran ni sekurang-kurangnya awak semua dapat menulis 3 daripada 4 ayat berdasarkan gambar. Okey. Okey, jadi ayat yang lengkap sebelum tu kamu perlu ingat semula ayat yang lengkap mempunyai subjek dan predikat. Okey, subjek dan predikat. Subjek dan predikat. Okey, subjek tu biasalah siapa atau apa yang kita ingin ceritakan, dan predikat termasuk kata kerja, frasa, objek dan penerangan. Okey, berdasarkan muka surat 9, cikgu nak semua hari ini merujuk muka surat 9, kita perlu melihat dahulu gambar yang diberi. Okey, ada 4 gambar yang mempunyai frasa. Iaitu yang pertama, menampal iklan, mengambil pesanan, mengira jumlah dan menghantar beras. Jadi, kamu perlu membuat jadual. Okey, cikgu nak awak buat jadual seperti yang cikgu dah sediakan ini. Okey, kita akan masukkan kata kerja dan frasa. Jadi, kata kerja yang pertama yang diberi ialah menampal iklan. Okey, masukkan ke dalam kata kerja di sini, menampal iklan. Okey, jadi subjek. Subjek ialah siapa? Apa yang ingin diceritakan? Okey, siapa di sini yang kita nampak nombor satu ni? Yang nombor satu yang kita nampak ialah Nabila dan Nasri. Nasri ni ialah abang dia. Jadi Nabila dan Nasri. Siapa? Siapa yang kita nak ceritakan? Nabila dan Nasri. Kita masukkan dalam kolom warna kuning di sini. Nabila dan Nasri. Okey. Nabila dan Nasri menampal iklan. Jadi penerangan, awak perlu letak penerangan supaya ayat itu lebih lengkap. Okey, penerangan ni dia tampal iklan di mana? Di papan iklan. Jadi papan kenyataan. Jadi kita boleh letak penerangan pada papan kenyataan. Jadi di akhir ayat perlu mempunyai noktah. Okey. Bermula huruf besar dan diakhiri dengan nota. Jadi awak kena lengkapkan, sambung semula jadual ini. Nabila dan Nasri sedang menampak iklan pada papan kenyataan. Okey, ini untuk ayat nombor 1. Jadi kita perlu mengecam dahulu subjek. Okey, yang pertama Nabila dan Nasri. Subjek yang kedua ialah okey, siapa yang mengambil pesanan ni? Ialah Datuk. Yang ketiga, siapa yang mengira jumlah? Subjek dia ialah frasa nama ibu. Okey. Dan yang keempat, menghantar beras. Tadi Datuk dah ambil pesanan. Jadi yang menghantar beras mestilah pekerja dia. Menghantar beras kepada siapa? Jadi itu ialah penerangan yang awak perlu buat lengkapkan. Okey, jadi cikgu dah tolong lengkapkan untuk ayat kedua. Okey, nombor dua tadi Datuk. Siapa subjek dia? Datuk. Kata kerja dia mengambil pesanan. Okey, penerangan. Awak perlu mencipta atau dengan secara kreatif memikirkan apa penerangan yang sesuai dengan gambar yang kedua, mengambil pesanan. Jadi yang gambar kedua, Datuk mengambil pesanan. Siapakah itu? Orang dia kata tunjuk jari dua tu. Ialah pelanggan. Jadi Datuk mengambil pesanan pelanggan dan ibu mengira jumlah beras apa. Cikgu nak awak cuba fikirkan penerangan yang lebih kreatif. Dekat mana tu? Selalunya beras diletakkan di dalam stor. Dan pekerja menghantar beras kepada siapa? Okey, jadi bila awak dah lengkapkan jadual, awak perlu pindahkan menjadi ayat yang lengkap dengan menulis satu baris ayat lengkap. Di hujungnya perlu mempunyai titik. Okey, itu sahaja tugasan pada pagi ini. Okey, dah siap? Boleh turn in dalam GC. Terima kasih.